Hello guys, selamat datang di channel dan jaga ini kita akan bermain game Godzilla Omnivore. Hari ini kita akan main Godzilla guys. Okay, jom kita main. Okay, kita solo. Hard, saya suka hard. Sebab hard lagi susah. Okay, jom tekan hard. Okay, dah tekan. Saya suka Godzilla guys. Sebab Godzilla kuat sedikit. Okay, jom. Okay, jomlah kita pakai Godzilla guys. Okay, jom tekan okay. Okay, jomlah kita lawan Anguirus. Sekejap. Okay. Biasa, kena tengok iklan dulu, ha? Huh? Kena tengok iklan. Loh. Oi. Dino. Oh. Lemak. Loh. Oh. Okeylah, jomlah kita main. Okey, jom kita lawan dia guys. Lah iklan. Kita lawan dia guys. Apakah susah guys? Jom kita tengok. Lah, ni loading lama sikit ya guys. Jom. Okey, kita dah masuk ya guys. Jom. Dah satu. Memang ni kena sampai round. Yalah, baru je nak ni. Nak serang. Kena sampai round 2. Kalau kalah satu, kena sampai round 3. Okey. Jom lawan. Ambil tu. Ambil tu. Ambil ni nafas atom. Ambil tu tadi. Git lah. Beat down. Okey. Tunggu. Ambil ni lagi. Alam. Silap tekan guys. Lah, dia kasi ekor pula. Aduh. Lompat. No. Tolong. Ambil tu. Tubuh. Alah. Jap. Kasi ekor boleh You win. Yes. Jangan tu dulu. Round 2 susah sikit ya guys. Lama. Ambil. Macam apa? Ambil tu lagi. Tak sempat ni. Lompat. Nak lagi. Prot. Ambil tu. Lah, kena gigit lagi. Aduh. Dia jadi bola guys. Nama aku tu Eko. Yes, you win. Yahoo. Waduh, senang. Hard. Senang. Oh, lepas ni kita lawan yang besi guys. 105 guys. Tap tu continue. Okay, iklan. Iklan. Okay, saya dah close iklan guys. Okay, jom. Ini susah. Okay, jom kita lawan. Okay, serius mod. Lawan. Okay, bersiap-siap untuk lawan guys. Okay, jom. Okay, ambil ni yang. Dia boleh laser dengan tu, cocok. Ambil dia buat tu. Alamak, dia laser pula. Lah, dah kena cucuk lagi kita guys. Habislah saya guys. Ish, kena pakai armor pula dah. Aduh, kena cucuk lagi. Ni tak boleh guna lagi. Lah, cepatlah. Aduh. Sakit Godzilla. Aduh. Saya tengah sekarat. Nyong-nyong ikan. Okey, kita serang dia balik. Tak sampai elak. Aduh, dia cucuk lagi. You lose. Round 2. Fine. Okey.
Aduh. Ambil itu. Ambil itu tadi. Siapa suruh? Aduh, kena tembak. Mati lagi tuh, guys. No, game over. Quit temenu, quit temenu. Jangan tekan skin ya, guys. Okay, saya nak tekan skin. Rodan, guys. Okay, har. Saya suka har. Saya pilih Anggidus. Okay, jomlah kita pakai. Jap, saya tengok. Sebenarnya saya nak beli kong tapi tak boleh. Motra ada. Ni kita pakai Angelus. Jom. Okay, loading. Guys, kita lawan Rodan. Okay, jomlah kita lawan. Kena tengok iklan dulu, guys. Lawan Rodan. Jap ya, guys. Okay, kita dah masuk. Are you ready? Okay, jom lawan dia. Jom tukar-tukar. Backflip, saya belum cuba. Cuba dulu lah. Macam ni je. Apa ini, guys? Lah, tukar lah. Kamehameha. Lah, dia pun kamehameha juga. Ambil tu. Haha, ambil ni. Allah. Terus. Haha, sini. Ambil tu Rodan. Lah. Cari tu kata. Okey, Allah. No. Jap. Aduh, tak sempat. Ambil tu. Jap. Jap ya, saya tak nak. Makan. Ambil tu. Alamak, dia gigit. Okay, saya nak ni. Lah, tak kena, guys. Lagi saya dah jadi bulam. Okay. Alamak. Nak kena lagi. Ambil tu. Siapa suruh? Sini. Ambil tu. Ambil tu. Alah, tak sempat. Okay, saya nak tunggu dia. Duri-duri tu. Alamak. Ni perang ni. Okay, alamak. Duri-duri. Alamak. Sianya yang lawan dia. Ah, tebang. Lah, tak sempat. Lah, tak sempat nak tunggu dia. Alamak. No, pakai kalah, guys. Ambil tu. Ambil tu ambil tu. Alamak, no. Alamak, no. Saya tinggal ikan. You lost. Round 2. Oh, kena sampai round 3 lah ni sebab tadi kalah. Please lah, menang lah, saya nak menang lah. Alamak, sini. Ambil tu, ni guys. Serius guys, mau serius. Jap tukar dulu. Satu, dua, tiga. Lah, terus nak tekan ke? Terus nak tekan guys tadi guys. Okay. Ups, ambil tu. Tak lagi ke?
campak. Okay, kembali lagi. Okay, lagi. Kita ni lagi ya guys. Okay, 1, 2, 1, 2, 3. Super Series Mode. Awal pergi sikit guys. Jom jom. Yes, you win. Kita menang guys. Saya akan closing ya guys. Hey guys, cukup sampai sini dulu untuk ketemu main game Godzilla Omniverse. Kita menang ya guys. Siapa yang nak jangan lupa komen. Okay lah, cukup. Sampai di situ. Bye bye.